Rasulullah adalah the best leaders. Strong character. Dia very strong character. Berperang dengan dia siap. Dia tidak akan mundur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam bahagia dan selamat kita bertemu lagi dalam kisah-kisah sirah Rasulullah sempena bulan Ramadan, bulan yang paling mulia ini, ya. Seringkali mungkin anda semua kita semua mendengar kisah-kisah sirah ni daripada ustaz-ustaz, ahli-ahli agama, ahli-ahli ilmuwan. Tapi saya hari ini terpanggil, diminta oleh saudara-saudara khususnya di dalam keluarga besar Keling ini dan juga di luar Keling ini untuk sharing-sharing sedikit pengetahuan yang saya mengerti tentang bagaimana dakwahnya Rasulullah ini, ya. Kerana kalau kita melihat sistem apa yang dilakukan oleh Rasulullah, bagaimana Rasulullah mengembangkan Islam ini, sebab Rasulullah adalah the best leaders. Dan bagaimana strategi Rasulullah untuk mengembangkan Islam ini seantero dunia. Kerana kalau kita melihat konsep Rasulullah ini, dia membimbing, mendidik para pemimpin. Para pemimpin, ini para pemimpin sebagai satu contoh, bagaimana caranya dia membimbing, mendidik pemimpin-pemimpin gaya macam Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, segala macam. Sebab itu kita lihat, kalau kita melihat hadis itu, jarang sekali kita melihat hadis-hadis daripada Abu Bakar, jarang sekali kita mendengar hadis daripada Omar, ya. Kalau kita membicarakan hadis-hadis ini, kita akan dengar daripada Abdullah bin Abbas, daripada bagilah Abu Hurairah. Kerana inilah orang-orang yang Rasulullah didik pula. Ini pendakwah-pendakwah. Bahagian ini adalah bahagian-bahagian pemimpin, bahagian-bahagian ini adalah bahagian-bahagian pendakwah, dan bahagian ini adalah bahagian-bahagian panglima. Macam kita mendengar macam Khalid ibn Walid, macam-macam lagi. Ini bahagian panglima. Dan yang keempat, Rasulullah ni bagaimana mendidik, membimbing ibu-ibu yang soleha. Kerana ibu-ibu yang soleha ni insya-Allah dia akan melahirkan anak-anak yang luar biasa, anak-anak yang akan bermanfaat kepada dunia dan akhirat. Ini caranya Islam berkembang. Kalau kita rangkumkan bagaimana Rasulullah mengembangkan Islam itu dengan konsep empat ini tadi. Bagaimana pemimpin-pemimpin yang luar biasa, ya. Bagaimana dengan pendakwah-pendakwah ini tadi, bagaimana dengan panglima-panglima perang ini tadi, dan juga dengan ibu-ibu yang solehah, wanita-wanita yang solehah ni. Dan ini yang membuat Islam itu kuat, insya-Allah, ya. Dan salah satu konsep, salah satu kisah yang membuat saya terpanggil, menarik untuk saya sharingkan dengan teman-teman semua, saudara semua ni, adalah kisah Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini sebenarnya banyak yang tahu dan banyak juga yang tidak tahu kisah Mus'ab bin Umair ini. Mus'ab bin Umair ini harus kita mengetahui sedikit sebanyak tentang kisah Mus'ab bin Umair ini. Kerana Mus'ab bin Umair ini adalah duta pertama, duta Islam yang pertama yang ditunjukkan oleh Rasulullah, ya. Kita membicarakan tentang ambasador yang pertama. Jadi kita kena faham sedikit kisah dia. Mus'ab bin Umair ini adalah seorang remaja Quraisy yang paling menonjol dan popular di Mekah waktu itu. Ibaratnya kalau dia berpakaiannya kemas, kalau kita lihat kan, pakaiannya kemas, rambutnya rapi, mukanya ganteng, ya. Kalau dia berjalan, orang akan lihat wangi. Kalau di zaman sekarang kita lihat perfume dia lah kan. Perfume orang tahu ini pasti Mus'ab yang jalan ini. Ini pasti bau Mus'ab inilah. Kerana dia ni dan orangnya sopan. Dia ni jadi inilah Mus'ab bin Umair ini. Ganteng, sopan, orang kaya lagi, kerana dia punya ibunya kaya banget di situ kan. Pakaiannya rapi, dia tidak yang kusut-kusut masai. Kalau dalam bahasa Melayu ngomong kusut masai dia tidak. Dia orang yang begitu, ya. Jadi sebenarnya kalau kita membicarakan secara ringkasnya, memang beliau ni dilahirkan dan dibesarkan dengan kelimpahan nikmat.
kasih sayang daripada keluarganya itu, ya, dan dimanjakan oleh keluarganya itu, sehingga kan apa saja yang ingin dimiliki oleh Musyam ini memang dia akan dapatlah. Konsepnya begitu. Tapi ada satu kisah yang menarik tentang kisah anak muda ini. Apabila Rasulullah telah mula berdakwah, kan Rasulullah ini sebelum diangkat menjadi Rasul pun, orang telah menggelar Rasulullah ini adalah Al-Amin, orang yang paling-paling jujur. Kalau kita mengikuti sejarah Rasulullah ini, setelah dia diangkat menjadi Rasul pun, orang-orang kafir juga, kalau dia bau berpergian, mereka akan titipkan barang itu kepada Rasulullah. Walaupun dakwah Rasulullah diterima, tapi kalau barang tu dititip juga, kerana Rasulullah tu terkenal pasti aman, Al-Amin itu tadi, ya. Apabila Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini telah mula mengajak manusia di Mekah ni masuk Islam, berdakwah ni tadi, jadi berita itu telah menjadi satu berita yang hangat. Satu Mekah tu faham tentang berita itu. Semua orang mendengar tentang kisah itu, termasuk anak muda ini, ya, Mus'ab bin Umair ini tadi. Jadi untuk mengelakkan, kalau kita menceritakan daripada permulaan dakwah Rasulullah ini, untuk mengelakkan daripada gangguan-gangguan kaum Quraisy ini tadi, Rasulullah ini dia berdakwah di Bukit Safa, di Bukit Safa. Jadi kalau kita ke Mekah, kita tanyalah motorwave kita di mana Bukit Safa, nanti motorwave kita akan tunjuk, itulah Bukit Safa. Itulah permulaan Rasulullah berdakwah. Di rumahnya Arkam bin Abul Arkam. Di rumahnya Arkam, seorang pemuka di Mekah itu yang bernama Arkam bin Arkam, ya. Jadi satu hari Mus'ab bin Umair ini dia terpanggil kerana kalau kita bercerita tentang hidayah ini kan, mungkin Allah telah menyampaikan hidayahnya itu, terpanggil untuk mengikuti program itu. Dia tertarik. Satu hari secara sembunyi-sembunyi dia pergi ke Bukit Safa ni tadi, ke rumah Arkam, maka duduknya lah di sudut ruangan mendengar kalimah-kalimah bacaan Al-Quran yang disampaikan oleh Rasulullah tadi. Dan memang Mus'ab ini pun terlena, terpesona dengan kalimah-kalimah indah itu. Fikirannya melayang entah ke mana-mana. Dalam keadaan itu Rasulullah melihat, jadi Rasulullah itu datang dengan pandangan dan perasaan kasih sayang. Rasulullah mendekatinya dan mengusap dada Mus'ab itu. Selepas itu Mus'ab itu merasa tenang, dan dalam waktu yang singkat saja Mus'ab ini telah memeluk agama Islam. Dia menjadi seorang pemuda yang cukup bijaksana dengan semangat dan cita-cita yang cukup tinggi. Jadi nama mak Mus'ab ini adalah Khunas binti Malik. Khunas binti Malik ini dia adalah seorang wanita yang berkepribadian yang kuat, berkepribadian yang tegas lah. Strong character. Dia very strong character. Dia very strong character. Dia ni bukan sahaja disegani, malahan ditakuti. Orang kalau mau argue dengan dia tu, kalau boleh jangan argue dengan Khunas itu. Memang pasti kalah punya lah. Dia seorang karakter cukup kuat dan dia seorang yang berpengaruh, seorang yang kaya lagi, ya. Jadi kalau kita menceritakan tentang apa masalah sebenarnya Mus'ab bin Umair ini adalah, kalau dirangkumkan dengan satu kata yang terdapat dalam kitab itu, mengatakan bahawa dikumpulkan semua kafirun Mekah itu, berhala-berhala ini hidup, contohnya begitu, ya. Padang pasir itu menyatu, berperang dengan dia siap. Dia tidak akan mundur. Dia tidak akan takut. Tetapi yang dia takut adalah ibunya itu. Bayangkan itu. Betapa kuatnya itu, apa nama tu? Kuatnya pengaruh ibu tu. Dia takut banget. Jadi satu caranya adalah dia merahsiakan keislamannya daripada ibunya, sehingga Allah yang akan menentukan kemudian hari kelak, ya. Tapi kalau kita menceritakan tentang rahsia begini, mana bisa disembunyikan? Pasti satu hari nanti orang akan ketahuan. Kebetulan waktu itu seorang yang bernama Osman bin Talhah, ya, dia melihat Mus'ab ini secara sembunyi-sembunyi pergi ke rumah Arkam itu. Dia melihat Mus'ab ini solat, ya. Solat bersama dengan yang seperti mana yang dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat itu. Maka berita ini dilaporkanlah kepada ibunya, apa nama tu? Khunas itu tadi, ibunya Mus'ab ni tadilah. Waduh, di saat itu marah banget si ibunya itu. Saat itu ibu tu benar-benar mau tempeleng lah. Dia benar-benar mau pukul si apa nama itu? Mus'ab itu kan.
Tapi tiba-tiba tangan ibunya itu jatuh terkulai apabila dia melihat cahaya di wajah Mus'ab itu. Cahaya wajah itu yang kelihatan tenang dan berwibawa sekali dan kelihatannya macam pasrah tentang apa jua tindakan yang akan bakal dilakukan oleh ibunya itu. Jadi itu yang membuat ialah naluri hati seorang ibu ya. Bila dia lihat ibu wajah anaknya tenang, redha, pasrah itu tadi, maka tidak jadilah itu. Jadi satu cara yang dilakukan oleh ibunya itu, maka dia kurungkanlah Mus'ab ini di dalam kamar, dikunci rapat daripada luar. Jadi tidak boleh keluar Mus'ab itu. Jadi Mus'ab daripada kisah itu, Mus'ab itu cuma mendengar berita-berita itu daripada luar sajalah, pada luar saja, sehingga kan beliau mendengar kisah bahawa berlaku penghijrahan pertama. Kerana kalau kita menceritakan Islam punya penghijrahan yang pertama bukan di Yathrib lalu, bukan di Madinah. Penghijrahan Islam yang pertama adalah ke Habsyah. Waktu kerana kaum-kaum muslimin ditekan, betul-betul di-attack oleh Quraisy ini, jadi Rasulullah waktu itu menyarankan kepada beberapa sahabat untuk berhijrah ke Habsyah. Kerana waktu itu Habsyah itu, Raja Habsyah itu, pemimpin Habsyah itu dia beragama Nasrani. Kalau sini panggil agama Kristian lah, agama Nasrani. Kerana ada sedikit persamaan antara Nasrani dengan Islam waktu itu. Waktu ini pun sama juga, dia tidak banyak perbedaannya di situ. Jadi ada beberapa kelompok lah, termasuk Osman bin Affan, segala macam itu, mereka berhijrah ke sana. Berhijrah ke Habsyah itu. Dan dengan tipu daya si Mus'ab itu dengan strateginya itu, dia memang orang yang pintar, akhirnya dia bisa keluar daripada kamar itu, dia pun langsung kabur pergi ke Habsyah. Dia pergi kabur ke Habsyah ya. Jadi bila dia pergi ke Habsyah itu, imannya bertambah kuat lagi lah, kerana dia sudah bersama dengan kaum-kaum muslimin ini tadilah. Dia kuat kan. Akhirnya di situ dia memiliki satu kehidupan yang barulah, yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dan menyerahkan sepenuh hidupnya kepada Allah SWT. Ya. Jadi pada satu hari, dipendekkan cerita, apabila dia kembali daripada Habsyah ini, Mus'ab ni berkumpullah dengan Rasulullah dan para sahabat. Dan apabila mereka melihat wajah Mus'ab itu, penampilan Mus'ab itu, mereka menundukkan kepala sehingga ada yang menitiskan air mata. Kadang bila kita lihat contohnya lah, si Anu dulu ganteng, kaya gitu, mobil besar, rumah besar, tiba-tiba kali ini melihat pakaiannya compang-camping ya. Sedihlah, kusut masai, rambutnya, janggutnya sudah tidak terurus, begitulah dia ya. Ada yang sampai menangis lah ya. Jadi mereka sebelum ni bila membayangkan wangi-wangiannya sudah enggak ada lagi ya. Tetapi Rasulullah ini menatap Mus'ab itu dengan penuh erti dan kasih sayang. Serta Rasulullah ini bersabda bahawa sebenarnya dahulu tiada siapa yang bisa menandingi Mus'ab dari kesenangan orang tuanya ya. Lalu semua itu beliau tinggalkan. Kenapa beliau tinggalkan? Kerana demi cintanya kepada Allah dan Rasul.